Usaha Penyelidikan dan Pemuliharaan Tanah Gambut Tropika memainkan peranan penting untuk memastikan masa depan Sarawak yang mampan dan berdaya tahan. Menteri Pendidikan Inovasi dan Pembangunan Bakat Sarawak, Datuk Sri Roland Sagah Wiin berkata, kerajaan negeri dengan kerjasama Institut Penyelidikan Tanah Gambut Tropika Sarawak TROPI berhasrat untuk memberi sumbangan besar kepada pemulihan dan pembangunan di Sarawak. Jelasnya, beliau amat yakin bahawa TROPI akan terus memupuk kerjasamanya di peringkat nasional dan antarabangsa dalam menangani tanah gambut dan isu berkaitan untuk menjadi suara Sarawak di forum global. My other expectation is for TROPI to continuously strive for excellence to maintain its local standard in the international forum. Your reputable achievements in generating scientific knowledge on tropical peat and peatland utilization have elevated Sarawak's reputation on the global stage. Beliau berkata demikian ketika berucap dalam Majlis Penghargaan Tropi MPS dan Malam Christmas 2023 di Kota Semerahan pada Selasa. Sehubungan itu, beliau memberitahu antara kejayaan TROPI pada tahun ini termasuk kejayaan memperoleh akreditasi ISO 17025, piawaian yang diiktiraf di peringkat global untuk makmal ujian dan penentu kuran. Beliau menambah akreditasi ini mengukuhkan kapasiti dan kecekapan penyelidikan TROPI pada skala global dan membuka pintu untuk kerjasama penyelidikan antarabangsa masa hadapan. This accreditation will support the Sarawak Environmental Ordinance once assent has been given, because the bill has passed through the Dewan Negara Negeri. To ensure that Sarawak's climate change efforts are based on reliable science and credible data. This aligns with our goal to achieve net zero carbon emissions by 2050.